Isu pembangunan loji janakuasa nuklear yang pertama di Malaysia. Kerajaan akan menunggu laporan yang dikemukakan dalam penilaian infrastruktur bersepadu nuklear INIR diketuai Agensi Tenaga Atom Antarabangsa IAEA. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Nancy Shukri berkata melalui laporan tersebut kerajaan dapat menyemak status persediaan Malaysia dalam perancangan kuasa nuklear. Di samping rakyat dapat memahami tahap kesediaan negara dalam aspek pembangunan tenaga nuklear sebelum keputusan dibuat. Misi laporan kesediaan itu boleh menjadi asas kepada pertimbangan yang lebih objektif berhubung tenaga nuklear berdasarkan fakta sahih dan penilaian yang bebas. Report. At least we are able to understand how they assess it based on the technology, based on the scope that we had mentioned just now. They are looking into a very big scope of studies. So we hope to see from their report, and from there we can make assessment for ourselves and to see how we are going to communicate further with the public on our status. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas merasmikan misi fasa pertama penilaian infrastruktur bersepadu nuklear di Putrajaya. Misi pertama tersebut, Anjuran Perbadanan Kuasa Nuklear Malaysia, MNPC, bermula hari ini hingga 17 Oktober. Ia akan disertai beberapa pakar antarabangsa dalam bidang nuklear untuk mengkaji semula perkara yang sudah dilakukan Malaysia dalam aspek pembangunan kuasa nuklear. Selain menilai 19 isu infrastruktur yang dikenal pasti merangkumi keselamatan, pengurusan, pembiayaan dan perlindungan alam sekitar.